Shalom dan salam sejahtera. Bacaan Renungan Harian 23 Mei 2026 Sabat. Tema, agar kita tidak lupa. Mari kita berdoa. Tuhan Bapa di sorga, hari ini kami mau membaca firman-Mu sekali lagi. Biarlah kiranya kuasa Roh Kudus-Mu tinggal masuk dalam hati kami dan juga pikiran kami, agar kami bersedia menerima firman-Mu pada pagi ini. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Tajuk bacaan, krisis dalam pelayanan. Ayat inti, begitu jugalah Tuhan telah menetapkan bahwa orang yang menyampaikan Injil harus menerima nafkah daripada kerja itu. 1 Korintus 9 ayat 14. Para pendeta mungkin menangani hal-hal syurgawi, tetapi mereka juga memerlukan makanan jasmani, dan makanan memerlukan uang. Cara untuk membayar para pendeta dalam denominasi yang sedang berkembang ini mencapai tahap krisis pada pertengahan tahun 1850-an. Salah satu contohnya ialah John Neville Andrews yang masih muda, seorang lelaki yang kemudiannya melayani sebagai pemimpin utama gereja, perintis misionari rasmi pertama ke luar negara, dan juga Presiden General Conference. Namun, pada pertengahan tahun 1850-an, keletihan dan kekurangan telah memaksanya bersarah daripada pelayanan, walaupun usianya baru mencecah pertengahan 20-an. Menjelang musim luruh 1856, beliau bekerja sebagai kerani di kedai milik bapa saudaranya di Waukon, Iowa. Waukon sebenarnya dengan cepat menjadi sebuah koloni bagi para Adventist Sabbatarian yang bersifat tidak peduli. Seorang lagi pendeta utama yang berpindah ke Waukon pada tahun 1856 ialah John N. Louisborough, yang mengakui bahwa dia telah agak tawar hati dari segi keuangan. Pasangan White berjaya mengelakkan krisis dalam pelayanan Adventist buat sementara waktu dengan melakukan perjalanan musim sejuk yang berisiko ke Waukon untuk membangunkan komuniti Sabbatarian yang sedang tidur dan memanggil semula para pendeta yang telah berhenti melayani. Kedua-dua, Andrews dan Louisborough, melihat lawatan itu sebagai campur tangan Tuhan dan mereka mendedikasikan semula hidup mereka untuk memberitakan Injil. Namun itu tidak mengubah realiti keuangan. Sebagai contoh, untuk 3 bulan selepas meninggalkan Waukon, Louisborough hanya menerima tempat tinggal dan makan, selaikot kulit kerbau yang bernilai kira-kira $10 dan wang tunai sebanyak $10. Masalah itu masih jauh daripada selesai. Sekurang-kurangnya mungkin Puan Louisborough sudah sampai pada kesimpulan itu. Saya letih, tulis James White, melihat kenyataan tentang keperluan para pendeta kita dan rayuan untuk dana dalam review. Saya letih menuliskannya. Rayuan-rayuan umum itu kepada semua orang, tetapi tidak kepada sesiapapun secara khusus. Tidak membawa hasil yang besar kecuali memenuhi ruang di kertas dan menyakitkan hati pembaca. Perkara ini menyakitkan review dan mencemarkan perjuangan kita. Pengerja-pengerja Kristian mungkin tidak hidup dengan roti saja, tetapi mereka tetap memerlukan roti. Paling tidak istri atau suami serta anak-anak mereka memerlukannya. Rasul Paulus menyatakan dengan jelas bahwa orang yang menyampaikan Injil harus menerima nafkah daripada pekerjaan itu. Tetapi dari mana sumbernya?
Jawaban yang jelas ialah daripada kita semua. Saat kita menyediakan dana untuk menyokong mereka, kita turut serta menerima berkat daripada pelayanan mereka. Demikianlah bacaan renungan kita hari ini. Tuhan memberkati kita semua. Amin.